yang akan mai syafaat kita nanti di yaumul qiyamah ialah Al-Quran. Nabi SAW sebut iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumul qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, nanti Quran akan datang di hari kiamat, akan bagi syafaat kepada sahabat-sahabat dia. Tahu sahabat? Sahabat bukan kawan. Ni kawan saya, tak ada apalah. Ni siapa ni? Ni kawan saya. Kawan saya tu tak ada apalah. Ni siapa ni? Ni sahabat saya ni. Sahabat tu maksud kira kemahlah. Tidak ni. Sahabat ni kira kalau susah dia main. Kalau pening-pening nanti dia tolonglah. Ni sahabat muamalah satu. Orang yang bersahabat dengan Quran nanti mai di yaumul qiyamah dia kata iqra'ul Quran, bacalah Quran. Fa innahu ya'ti yaumul qiyamah, kerana sesungguhnya nanti dia akan datang di hari kiamat bagi syafaat kepada sahabat-sahabat dia. Quran nanti akan pergi depan Allah dalam satu riwayat yang lain, dia akan berhujah dengan Allah. Dia kata, ya Allah, lelaki ini dia menahan dirinya daripada tidur kerana aku. Ya Allah, syafaatlah dia. Tuan-tuan, dengar hadis Nabi SAW sebut ni apa ni? Lelaki ini menahan tidurnya dengan membaca Quran. Maksud dia apa? Waktu yang paling best, waktu yang paling sempurna, waktu yang paling cantik untuk kita bermuamalah dengan Al-Quran ini ialah pada waktu malam, sepertiga akhir malam. Faham tak ni? Baca Quran waktu tu, subhanallah. Dan nak baca Quran bukan boleh ambil bangkit-bangkit tidur, gosok-gosok mata, turis pergi buka Quran. Tak, tak boleh. Nak baca Quran, nak pegang Quran, kena wuduk. Pergi ambil wuduk, basuh muka. Bila kita basuh muka pada malam hari, tuan-tuan, subhanallah, musalli ala sayyidina Muhammad, saintis kata. Saya tulis habaknya, kalau dia bohong, bohong tuan-tuan lah. Bukan saya bohong lah. Tuan-tuan, waktu kita ambil air pada pagi-pagi itu, waktu puri-puri muka. Tak puri-puri. Ni puri-puri muka ni kan, musalli ala sayyidina Muhammad. Dia masih terbuka, tuan-tuan. Dan kita guna air sejuk tu untuk kita basuh muka kita, untuk kita berwuduk. Waktu tu, tuan-tuan, subhanallah, tuan-tuan, Allah akan bagi seri muka tu. Tak payah minum pamoga. Tak payah putih-putih. Tak payah. Tak, cukup dengan berwuduk, tuan-tuan akan tengok Allah bagi seri kat muka dia. Faham tak? Ilham salli ala sayyidina Muhammad. Mu'amalah dengan Quran. Tuan-tuan sekalian, subhanallah, yang pertama dia, orang yang baca Quran dia tak akan tua. Kata ulama lagi, berkata Abdul Malik bin Umair lagi, dia kata apa? Manusia yang paling jernih akal dia ialah para pembaca Al-Quran. Orang yang paling jernih akal dia, orang yang baca Al-Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi berkata Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Imam Qurtubi kata apa? Siapa yang baca Al-Quran, maka Allah akan menjadikan ingatannya segar, meskipun umurnya telah mencapai 100 tahun. Walau umur sampai 100 tahun, Allah akan bagi segar akal orang yang banyak baca Al-Quran.